Peguam mewakili isteri bekas Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansur membantah permohonan pihak pendakwaan untuk memindahkan kes rasuah berhubung projek pembekalan dan pemasangan tenaga solar sekolah luar bandar di Sarawak ke Mahkamah Tinggi. Perkara itu dimaklumkan timbalan pendakwa raya Datuk Muhammad Dusuki Mokhtar ketika sebutan semula kes berkenaan di hadapan Hakim Mahkamah Session Azman Ahmad. Jelasnya, pendengaran permohonan memindahkan kes tersebut ditetapkan pada 15 Mac ini. Memandangkan permohonan masih lagi tertangguh dan masih belum diselesaikan di Mahkamah Tinggi, pihaknya memohon tarikh sebutan lain ditetapkan. Hakim Azman Ahmad menetapkan 20 Mac untuk sebutan semula kes. Peguam Datuk Akbaruddin Abdul Kadir yang mewakili Datin Sri Rosmah Mansur mengesahkan perkara tersebut dan pihaknya telah menyerahkan afidavit berhubung permohonan untuk memindahkan kes itu, namun pihak pendakwaan masih belum memberi jawapan. Datin Sri Rosmah sebelum ini mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas dua pertuduhan meminta dan menerima rasuah berhubung projek solar di sekolah luar bandar di Sarawak. Beliau didakwa mengikut Seksyen 16A-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta Sama. Dia boleh dihukum penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda jumlah atau nilai suapan atau RM10,000 mengikut yang mana lebih tinggi.